Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Saman 1 MDB, Rosmah perlu fail pernyataan pembelaan tersebut sebelum 4 Julai. Datin Sri Rosmah Mansur perlu memfailkan pernyataan pembelaan terhadap saman US$346 juta yang difailkan oleh 1 Malaysia Development Berhad, 1 MDB dan 10 syarikat lain berhubung pembelian barangan mewah berjumlah lebih US$346 juta yang dikatakan diperoleh menerusi penyelewengan dana 1 MDB sebelum 4 Julai. Peguam Muhammad Baharudin Muhammad Arif yang mewakili Rosmah berkata, Timbalan Pendaftar Mahkamah Tinggi Marcelvi Shanmugam turut mengarahkan plaintif yang terdiri daripada 11 syarikat memfailkan jawapan kepada pernyataan pembelaan sebelum 2 Ogos. Beliau berkata semasa pengurusan kes yang dijalankan secara dalam talian hari ini, mahkamah turut menetapkan 14 Jun untuk pengurusan kes. Selain 1 MDB, tuntutan mahkamah yang difailkan pada 9 Mei juga menyenaraikan 5 anak syarikatnya iaitu 1 MDB Energy Holdings Limited, 1 MDB Energy Limited, 1 MDB Energy Langat Limited, Global Diversified Investment Company Limited dan SRC International Sdn Bhd sebagai plaintif pertama hingga ke-6. 5 syarikat lain yang terdiri daripada Affinity Equity International Partners Limited, Elson Chance Holding Limited, BlackRock Commodities Global Limited, Blackstone Asia Real Estate Partners Limited dan Brightstone Jewelry Limited disenaraikan sebagai plaintif ke-7 hingga ke-11. Kesemua plaintif menamakan Rosmah, isteri bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan seorang wanita bernama Shabnam Nairandas Daswani juga dikenali sebagai Natasha Mirpuri sebagai defendant pertama dan kedua. Plaintif berhujah bahawa barangan mewah itu seperti barang kemas, jam tangan dan beg tangan dibeli atau diperoleh oleh Rosmah atau defendant kedua. Bukan dengan dana peribadi Rosmah sebaliknya dengan dana yang diselewengkan daripada plaintif pertama hingga ke-6. Dana itu disalurkan melalui pelbagai entiti luar pesisir termasuk plaintif ke-7 hingga ke-11 sebelum diagihkan kepada 48 vendor berbeza untuk pembelian kesemua barangan mewah ini dengan jumlah 320 bayaran menurut pernyataan tuntutan. Plaintif juga memohon perintah untuk Shabnam membayar ganti rugi atau pampasan yang akan dinilai kemudian.